哎呀，不要不要弄回来去，摸那要吹灯台的，不要摸带。 来，听嘞。哪的？不要嘛的。我那时候睡在那还有。哪有？我那。啊，你不要，我那要，我在台的，我那。 Mudah, kayu itu mana ya? Dalam malah dalam piring dengar. Dia tuh tiada di hati nak. Apa tu? Mau nanti korok. Hei, cina aku kubu ya, kai. Mitang ni saya mau. Mutang di. Hei, malam mak. Kan hab naik lagi lagi nu. Mutang kubu ya. Oh, tu. Cina. Kaya tu. Okey, naik malah kau kubu nuah. Macam nuah. Oh, tu. Tunggu. Mengenai kota sudah pelak, apa hari turunkan dari nak hiar? Hari itu pun nak hiar apa? Lalu nak hiar. Kita nak lemari beri hukum dah negara. Ini biar kita Thai dan ini biar rumah kita Thai. Ini biar rumah kita. Mengenai hukum yang beri nak hiar, aku tak nak hiar. Kanungu hayat yo, bro. Gurna sakti nul. Oi, lain ni dia ada kadang datang. Biar sakti macam, tunggu sana nih, tunggu sana nih, mau bawa beri ke. Nunggu, oi, lain cing ada kadang tapi tak. Nampun ada gun naik mulai, mana ya sih? Dah itu sana kadang hayat macam tu. Sase sana kadang dua tun pisun bapa. Kerja biar muda ya kira lah biar rob kena haya. Kerja mana ni partai aw, mana kos tapro, yang muda ini thayu yang muda, kupur kupur kena. Aha kerana kupur bermandi dah muda gaya ke, ada yo di mana ni ada cuma di mana, hot di mana, wahati pro iman kudu kudu datang di mana ya. Kerja ni biar di mana doa rende.